Penipu tidak meninggalkan ikan pun. Ia itu hidupan laut yang sepatutnya semula jadi dan sihat, tetapi malangnya peniaga mempermainkannya dengan cara yang sangat pelik. Mari kita kenali terlebih dahulu kaedah utama penipuan ikan, kemudian kita akan tahu bagaimana membezakan ikan yang baik daripada yang ditipu. Kaedah pertama penipuan dalam ikan, seperti yang dinyatakan dalam panduan kaedah penipuan komersial, ialah penggunaan racun perosak oleh sesetengah nelayan untuk membunuh ikan dan mengumpulkannya berbanding tangkapan semula jadi. Racun perosak adalah kuat dan mampu membunuh ikan atau penggunaan beberapa racun, kemudian ikannya mati dan timbul ke permukaan dikumpulkan dan dijual kepada pelanggan dan pelanggan tidak tahu bahawa ikan ini ditangkap dengan cara yang tidak sah dan tidak sihat. Juga Sesetengah nelayan menggunakan dinamit untuk membunuh ikan hingga ke tahap seseorang mungkin menyangka peperangan sedang berlaku di laut, dan dinamit adalah letupan kecil yang diletupkan di laut untuk membunuh sejumlah besar ikan sekaligus, kemudian ikan dikumpulkan dan dijual kepada pelanggan tanpa menjelaskan bahawa ikan ini ditangkap dengan cara letupan, dan kaedah tangkapan ini adalah melanggar undang-undang. Dan antara kaedah penipuan ialah membuang mata ikan, terutamanya yang bersaiz besar, supaya pengguna tidak dapat mengetahui tahap kualiti ikan, kerana biasanya melalui mata seseorang boleh mendedahkan sama ada ikan itu segar atau tidak. Malangnya, sesetengah penipu sampai ke tahap menetakkan kanta lekap pada ikan untuk kelihatan segar. Dan saya duduk dan saya mengeluarkan sisik, tiba-tiba mata itu tercabut, mata itu tercabut, ternyata coklat, coklat, ia rosa, matanya, mata ini buatan dan antara perkara yang mengejutkan dalam penipuan ikan ialah sesetengah pemalsu mewarnakan insan ikan dengan pewarna merah. Kerana diketahui umum bahawa semakin merah insan ikan atau cenderung kepada warna merah jambu. Skim tanda bahawa ia segar. Dan antara cara yang dilakukan oleh sesetengah penjual ialah mencampurkan ikan segar dengan yang lama sambil meletakkan ais hancur di atasnya semasa dipamerkan, supaya pembeli keliru jika dia tidak berpengalaman dalam mengenali ikan segar berbanding yang ditangkap sehari atau lebih sebelumnya, di mana ais hancur berfungsi mengurangkan bau busuk ikan yang tidak segar. Dan sesetengah pemalsu menumurkan ikan dengan bahan lendir yang melekit, jadi apabila menyentuh ikan, anda menyangkanya segar. Dan antara kaedah penipuan ialah membekukan ikan yang rosak dan menjualnya dalam keadaan beku, kerana pembekuan menyembunyikan kecacatannya. Dan antara kaedah penipuan juga ialah menyembuh ikan yang tidak segar dengan sejumlah besar garam dapur untuk menyembunyikan warna yang tidak diingini dan untuk menjadikan ikan lembap dan mengekalkan air. Mari kita tonton sekarang bagaimana kita boleh membezakan ikan segar daripada ikan tidak segar dan yang ditipu. Panduan kaedah penipuan komersial serta agensi piawaian dan keselamatan makanan India, FSI dan pihak berkuasa makanan dan ubat-ubatan AM menyatakan bahawa antara cara termudah ialah menghidu ikan dan memastikan tiada bau yang mencurigakan. Ikan segar tidak mengeluarkan bau yang mencurigakan, sebaliknya menyerupai bau iodin. Jika ikan baru keluar dari laut, ia mengeluarkan bau air laut. Jika anda menghidu bau pada ikan selain bau laut dan iodin, ini menunjukkan ia sudah lama. Mudah untuk mengetahui sama ada ikan segar atau tidak dengan menyentuhnya dan menekannya. Tekan dengan kuat pada kulit dengan jari anda. Jika ikan segar, isinya harus kembali serta merta ke tempatnya sejurus selepas jari diangkat. Jika ikan tidak segar atau rosak, apabila anda menekannya dengan jari, muncul lekukan yang besar. Juga, tekstur ikan segar adalah seperti menyentuh badan yang licin dan meninggalkan kesan sedikit pada tangan anda. adalah mustahak untuk memeriksa mata ikan, ia harus berkilat, seperti kaca, jelas dan sedikit menonjol, dan kornea lot sinar. Jika mata ikan cekong dan kelihatan layu atau tidak mempunyai kilauan yang jelas, ini menunjukkan ikan itu tidak mempunyai kualiti yang diperlukan atau bahkan rosak. Kawasan insang dianggap bahagian ikan yang paling terdedah kepada kerosakan mikrob, jadi periksa insang dengan teliti. Pertama, hidungnya, ia harus berbau seperti laut, dan pastikan tiada bau busuk pada insang. Warna insang ikan segar harus merah terang, lembap dan berkilat. Dan perubahan warna merah jambu kemerahan insang kepada merah jambu pucat kepada perang, kemudian kuning kelabu boleh diperhatikan mengikut tahap kerosakan. Dan pastikan juga insang bebas daripada sebarang bahan lendir, dan pastikan warna insang semula jadi dan tidak diwarnakan dengan sebarang pewarna, kerana apabila dicampur dengan air dan dibilas dengan baik beberapa kali, pewarna akan kelihatan dengan jelas dan warna sebenar insan muncul, berbeza dengan warna semula jadi yang kekal tetap. Ikan segar mempunyai sisik yang tidak mudah terlepas daripada kulit jika digosok dengan jari dalam arah somsang, sisik kekal menekan. Sisik ikan bersisik segar tidak sepatutnya gugur dengan mudah, tetapi jika sisik terkeluar dengan mudah, ini bermakna ikan tidak segar atau bahkan rosak. Bagi ikan tidak bersisik, kulitnya harus licin dan tidak berkedut. Dan antara cara menguji kualiti ikan, pegang ikan secara mendatar dari kepalanya dan perhatikan ekor, ekor tidak sepatutnya terjatuh ke bawah. Juga, seperti yang dinyatakan dalam panduan kaedah penipuan komersial, jika anda meletakkan sebilangan ikan dalam bekas berisi air anda akan perhatikan yang segar tenggelam ke dasar bekas berbeza dengan ikan rosak yang timbul ke permukaan air kerana dipenuhi gas hasil penguraian yang membantu untuk timbul. Dan panduan itu juga mengatakan jika kita memotong ikan segar kita tidak melihat sebaran pendarahan di dalamnya kerana darahnya beku berbeza dengan ikan rosak yang mempunyai pendarahan cecair berwarna merah gelap dan berbau busuk kerana penguraian darahnya oleh bakteria pengurai. Ikan segar mempunyai isi yang tegang dan padat. Tetapi ikan tidak segar atau rosak mempunyai isi yang lembut dan isi terlepas daripada tulang dengan mudah apabila ikan ditekan. Perubahan ini adalah hasil penguraian protein disebabkan pertumbuhan mikroba dan sebagai hasil penguraian automatik yang timbul daripada aktiviti enzim semula jadi dalam isi. Pihak berkuasa makanan dan ubat-ubatan AM mengatakan warna kulit ikan yang berkilat dan istimewa bertukar kepada warna perang seperti tanah yang pudar dan warna lain mungkin muncul disertai lapisan melekit pada permukaan kulit akibat pertumbuhan beberapa mikrob pada ikan yang disejukkan. Oleh itu, anda harus memastikan warna kulit ikan berkilat dan istimewa juga, tumpukan pada warna ekor, pada ikan tidak segar, anda akan perhatikan kawasan ekor berwarna perang kemerahan. Anda harus memastikan badan ikan bebas daripada sebarang kecacatan atau lebam dan juga sirip ikan dalam keadaan baik dan tidak rosak. Kesimpulannya, Beli ikan dari kedai yang dikenali dan mempunyai reputasi baik atau belinya terus dari pantai. Ramai orang menunggu nelayan kembali dan membeli ikan semasa ia masih bergerak untuk memastikan kualitinya.